Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semua? Semoga kita dalam keadaan sehat-sehat saja. Di video kali ini kita akan mereaksi sebuah video dari channelnya ML Studio. Silahkan di subscribe channel ML Studio, yang mana ini warga Malaysia mengatakan kalau perpolitikan di Indonesia lebih matang daripada politik yang ada di Malaysia. Tanpa berlama-lama, mari kita lihat videonya. Sebenarnya kita tak nampak pun berlaku dekat Malaysia ni dah 15 kali PRU sejak daripada 1957 lagi. Yang mana Malaysia ni tak pernah pun ada debat secara terbuka dipertontonkan kepada halayak ramai. Pemilu pilihan raya umum 2024 Indonesia ataupun Pilpres, pilihan raya Presiden Indonesia 2024. Aku tak nak cakap mengenai siapakah yang akan jadi presiden ataupun naik presiden, kerana perkara itu rakyat Indonesia yang akan tentukan. Aku nak cakap mengenai pesta demokrasi di Indonesia yang merupakan pesta demokrasi ketiga terbesar di dunia. Yang mana Indonesia sekarang ni dia punya pesta demokrasi ni sangat luar biasa, berada pada tahap yang sangat-sangat berbeza. Kalau nak dibandingkan dengan Malaysia ni, diorang punya dah jauh lebih maju ke hadapan. Kalau korang tengok sepanjang kempen Pilpres 2024 ni, presiden, naik presiden, calon-calon yang bertanding ni, diorang sekarang lebih terbuka menerima untuk berdebat. 3 pusingan debat dianjurkan, dan ketiga-tiga calon presiden dan naik presiden daripada setiap parti ni diorang sertai debat secara terbuka. Diorang bagi tahu apakah diorang punya janji dan apakah tawaran diorang yang untuk bawa Indonesia ni ke satu tahap yang lebih tinggi selepas era Joko Widodo selama 2 penggal. Sebenarnya kita tak nampak pun berlaku dekat Malaysia ni dah 15 kali PRU sejak daripada 1957 lagi. Yang mana Malaysia ni tak pernah pun ada debat secara terbuka dipertontonkan kepada halayak ramai. Contohlah kalau PRU pada tahun 2022, PRU 15, kita tak nampak pun ada debat yang disiarkan secara live. Diorang ada yang cakap debat ni bukan budaya Malaysia, bukan budaya Melayu. Lepas tu aku nak tanya korang, kalaulah debat tu bukan budaya Melayu, adakah budaya kita terus menggunakan politik kebencian, politik agama, politik kenegerian ataupun kedaerahan ni untuk meraih undi? Kalau korang tengok Indonesia sekarang, pesta demokrasi diorang tak cakap pasal kebencian agama, diorang tak tanamkan kebencian bangsa ke tuduh orang rasuah sini sana ke. Tak. Aku boleh katakan kalau korang tengok diorang punya kempen kempen daripada calon Prabowo Subianto. Sebenarnya di Indonesia sama jugalah, tidak berbeda jauh mungkin dengan Malaysia. Ada juga untuk di kalangan para pendukung seperti yang beredar di banyak sosial media yang politik mengatasnamakan agama, politik kebencian, dan politik kedaerahan. Cuman walaupun rakyat Indonesia mayoritas beragama Muslim, tapi dengan politik agama, politik kebencian, dan politik kedaerahan dengan isu-isu yang segala macam, rakyat tidak begitu terpengaruh dan mereka lebih memandang ke figur salah satu calonnya. Entah mungkin yang sudah begitu melekat di hati rakyat dengan apa yang nanti mereka akan tentukan pilihan mereka, yang seperti yang sekarang ini dengan keunggulan Capres 02, berarti rakyat itu memilih figurnya yang lebih melekat dan lebih mereka kenal dari capres-capres yang lainnya. Baiklah, untuk selanjutnya masih kita lanjutkan videonya. Menteri Pertahanan Indonesia lah, dia punya pasangan adalah Gibran Rakabuming, iaitu anak kepada Presiden Joko Widodo, yang mana kempen dia ni lebih kepada mendekati orang muda. Kalau kau tengok dia punya kempen, kau takkan percaya dia ni adalah Menteri Pertahanan, dia ni bekas Panglima Tentera Indonesia. Sebab dia punya kempen, dia menari. Orang nak tengok dia menari, daripada dia berucap, orang nak tengok dia menari. Dia punya tagline tu gemoy. Dan perkara ni kita tak nampak pun dekat Malaysia ni. Rasanya Malaysia ni belum boleh menerima pembaharuan macam Indonesia lakukan. Dan perkara sama dilakukan oleh calon daripada parti pemerintah, parti PDIP, iaitu Ganjar Pranowo dan dia punya pasangan Mahfud MD. Kalau kat Malaysia ni pilihan raya umum, orang kata dia punya tagline lah, selamatkan Malaysia, Malaysia baharu lah apalah. Tapi Indonesia ni, Ganjar Pranowo punya kempen adalah pergi mana-mana tangan macam ni, jari macam ni untuk raih undi, salam metal. Maksud salam metal tu adalah diorang ni sebenarnya nak dekati pengundi. Jadi bila dia nak
nak dekati pengundi, dia cuba untuk meremajakan diri diorang. Waktu diorang berdebat kan, diorang pakai jaket metal, jaket rock lah orang cakap. Aku rasa boleh dicontohi oleh parti-parti politik, pemimpin politik di Malaysia ni untuk tengok bagaimana Indonesia sekarang sedang bergerak ke hadapan dalam pesta demokrasi. Dan lebih menarik lagi, setiap kali pilihan raya di Indonesia ni, diorang ni akan disokong oleh artis-artis dan menjadi penarik penyokong kepada orang. Contohnya Ganjar dengan Mahfud MD ni tadi, dia diberi sokongan oleh slang. Jadi kalau kau tengok kempen dia, di sepanjang kempen dia, contoh di Stadium Gelora Bung Karno ke apa, kau akan tengok kempen dia bukan bagi ucapan, bagi tabur janji itu ini, tak. Dia lebih kepada ucapan sedikit, hiburan banyak. Itulah cara kau nak tarik undi. Bukanlah kau bagi ucapan, kau cerita si orang sini tak betul, orang sana tak betul. Kau betul-betul sangat ke? And then di Indonesia sekarang ni, diorang ni lebih kepada chill lah. Tak adalah sampai nak berbunuh-bunuh, tak adalah nak tuduh. Kalau dia ni jadi Perdana Menteri, LGBT diluluskan. Kalau ni jadi Perdana Menteri, habis Melayu. No, that is not. I think Malaysia should follow pesta demokrasi yang ditonjolkan oleh Indonesia ni, yang dah letakkan negara diorang pada satu tahap yang tinggi. Itu bercakap mengenai pesta demokrasi. Siapakah 14 Februari ni akan jadi Presiden dan Naib Presiden Indonesia? Ada 3 calon. Anies Baswedan, dia punya pasangan Muhaimin Iskandar. Yang kedua adalah Menteri Pertahanan Prabowo Subianto, yang sebenarnya dah kalah 3 kali. Dia dah pernah kalah Naib Presiden, dia dah kalah 2 kali Presiden dengan Jokowi. Dia kali ni dia partner dia anak kepada Jokowi, Gibran Rakabuming. Dan yang ketiga adalah bekas Gubernur Jawa Timur, iaitu Ganjar Pranowo dan Mahfud MD. Jadi daripada 3-3 ni, secara atas kertas ni, secara survey ni, memanglah Prabowo Subianto yang menang sebab dia punya pengaruh sangat luar biasa dan partner dia tu anak kepada Jokowi. Jadi influence tu ada kat dia orang. Tapi aku rasa kan, pada 14 Februari ni mustahil akan berlaku satu pusingan. Sebab kalau korang nak jadi presiden, naik presiden, mana-mana calon kena menang lebih undi 50%. Tapi kalau kurang daripada 50%, dia akan masuk kepada putaran kedua ataupun pusingan kedua yang dia akan diadakan pada Jun nanti. Kalau aku Indonesia, aku tak vote Prabowo Subianto sebab rekod dia buruk. Bekas Panglima Angkatan Tentera dipecat pada tahun 1998 kerana waktu 1998 reformasi, cara dia handle orang yang berdemonstrasi ni. Indonesia ni kan popular dengan tak puas hati turun jalan, tak puas hati turun jalan. Jadi Prabowo ni dia sangat popular dengan tiada jalan lain kecuali militer. Jadi red flag sikit lah Prabowo Subianto ni kan, sebab dia punya track record buruk, and then umur dia pun dah 75, dah pernah kalah 3 kali. Jadi kenapalah nak kena angkat dia jadi Presiden Indonesia? Tak payah kot nak pilih bekas Panglima Tentera kan, sebab kita bukan nak pergi berperangan, kita nak someone yang cool like Jokowi. Sebab apa? Sebab Jokowi ni dia sangat chill. Dia tahu orang Indonesia ni suka berdemonstrasi atas jalanan dan dia tak gunakan kekerasan. Dia tahu bila kau dah penat, kau akan balik kan. Tak macam Prabowo. Waktu 1998 berapa ramai yang meninggal atas jalan kan. Jadi kalau akulah orang Indonesia, aku pilih Ganjar Pranowo. Karakter dia lebih kurang Jokowi dan aku rasa dia layak untuk jadi Presiden Indonesia based on dia punya experience. Dan waktu debat pun dia one of the candidate yang paling menonjol, yang aku paling suka sekali. Bagi akulah Ganjar adalah pilihan aku. Itulah tadi video dari warga Malaysia yang mengatakan sebab politik di Indonesia lebih matang daripada perpolitikan yang ada di Malaysia. Dan kalau untuk Prabowo Capres 02, mengapa mungkin Prabowo masih mencalonkan diri walaupun kalah 2 kali? Itulah mungkin dia seorang jiwa militer yang tidak kenal menyerah dan tidak kenal putus asa. Walaupun beliau kalah 2 kali saat berhadapan dengan Pak Jokowi, dan saat ini beliau mencalonkan diri lagi, terus dengan isu-isu pelanggaran HAM yang terjadi pada tahun 98, rakyat Indonesia sepertinya tidak begitu terpengaruh dengan isu HAM yang terjadi di 98. Mungkin bagi rakyat juga menilainya waktu itu Prabowo hanya sebagai korban politik di masa itu, sehingga tidak mempengaruhi suara rakyat, pilihan rakyat untuk memilih beliau. Dan ternyata dengan keadaan yang sekarang, dengan hasil quick count dan hasil recount, Prabowo berada di atas, jauh melampaui daripada capres-capres lainnya. Itulah di Indonesia tidak begitu terpengaruh dengan isu-isu yang segala macam.
rakyat lebih memilih ke masalah ke figurnya, figur seorang calon presidennya. Mungkin demikianlah video kali ini, dan sebelumnya saya mohon maaf kalau misalnya ada komentar saya di sini salah, ada yang salah sebelumnya, dan saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.